Sebab itulah dalam kita mengecam hal pelarian ini, kita kena jaga kategori-kategori pelarian itu. Jangan dianggap kita ini lupa sejarah. Jangan kita dianggap bahawa kita lupa Islam itu ditegakkan oleh para pelarian. Khasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pelarian atau berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan aku Mr. H Channel. Jadi untuk video kali ini aku nak bagi ulasan pedas sikit kepada seorang ahli parlimen kita iaitu Mat Sabu, di mana video beliau beri ucapan di Dewan Rakyat siang tadi iaitu pada hari Isnin telah tular, di mana beliau mengatakan ataupun beliau telah mengeluar satu kenyataan menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti yang korang tengok VT tadi. Jadi video ni pun aku nak buat pendek je. Sebenarnya aku tak ada perancangan pun untuk buat video pada hari ni, cuma tiba-tiba isu ni meletup, jadi aku rasa terpanggil lah untuk membuat video dan sekaligus mempertahankan junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang kita cintai, nabi yang kita sayangi, dan kita umat Islam wajib mempertahankan baginda jika ada terdapat apa-apa penghinaan ataupun pendustaan terhadap baginda. Mat Sabu pada siang tadi telah keluar kenyataan di Dewan Rakyat mengatakan bahawa Nabi Muhammad juga pelarian, mana sekaligus beliau menyamakan Nabi Muhammad ni sama dengan pelarian-pelarian lain seperti Rohingya dan sebagainya. Aku nak beritahu sikit, memang babi lah benda ni, memang babi. Dan pada tahun 2019-2018 Khalid Samad telah mengeluarkan kenyataan bahawa Nabi Muhammad juga seorang yang memungkiri janji. Dan untuk kali ni Mat Sabu pula keluar kenyataan bahawa Nabi Muhammad juga seorang pelarian sama macam Rohingya. Aku tak nak mengulas pasal politik sebab apa, kalau korang tengok video-video aku sebelum ni, tak pernah satu pun aku post atau ulas pasal politik, tak pernah. Jadi untuk kali ni aku bukan nak mengulas pasal politik, aku cuma rasa terpanggil dan rasa sedih bila Nabi kita dihina sebegitu rupa. Moga-moga dengan usaha aku yang sedikit ni untuk mempertahankan baginda daripada terus dihina, mendapat afiah daripada Allah Ta'ala, dan mendapat syafaat baginda di akhirat sana, dan sumbangan sedikit aku sebagai umat Nabi Muhammad SAW yang ingin dicintai dan disayangi oleh Nabi Muhammad. Jadi aku rasa terpanggil untuk buat video ni. Okay, straight to the point. Sebenarnya Nabi Muhammad bukanlah pelarian seperti yang dikatakan oleh Mat Sabu. Nabi Muhammad berhijrah dan Mekah ke Madinah itu masih dalam satu negara. Pelarian ni bermaksud orang yang melarikan tinggal ke negara asalnya sebabkan perang dan pergi ke negara orang lain. Tapi Nabi Muhammad berhijrah macam kau duduk Pahang, orang Pahang kau berhijrah ke Melaka, ataupun kau orang Selangor kau berhijrah ke Johor, ataupun kau orang Perak kau berhijrah ke KL untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Jadi berhijrah adalah satu ayat yang betul, bukannya pelarian. Jadi bila Nabi Muhammad sampai di Madinah, disambut oleh kaum Yashrib iaitu penduduk asal Madinah. Dan selepas itu tertubuhnya piagam Madinah ataupun memorandum persefahaman antara penduduk Mekah iaitu rombongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan penduduk Madinah. Yang aku rasa kesal sangat bila orang Islam mengeluarkan kenyataan sebegini rupa, dia memberi satu salah faham kepada orang bukan Islam bahawa Nabi Muhammad kita pun adalah pelarian sama macam Rohingya. Jadi itu sedih lah. Dah lah mereka yang bukan Islam kat Malaysia ni boleh katakan ramai yang tak faham tentang Islam, dan memang banyak isu-isu semasa mereka menentang dan sebagainya. Tapi bila orang Islam sendiri keluar kenyataan begini, dia seolah-olah tambah lauk lah kepada orang kata berita-berita buruk yang telah disampaikan kepada orang ramai terhadap Islam ataupun Nabi Muhammad SAW sendiri. Jadi ini memang kimak, memang sial. Dan aku pun rasa panas hati, rasa membara. Macam mana seorang ahli parlimen boleh keluar kenyataan begini, Melayu, Islam. Aku berharap lah mana-mana ahli parlimen yang tak buat kerja apa pun, yang keluarkan kenyataan-kenyataan berbau perkauman ataupun kenyataan yang menghina agama,
ataupun hina Nabi Muhammad SAW, baik dia ahli parlimen Melayu Islam ataupun dia ahli parlimen bukan Islam. Kalau pada PRU15 ni, korang tak payah undi dia balik, cari lah orang lain. Sebab apa, jenis orang politik ni semua benda dia nak politik kan. Okay, aku tak nak terlibat dalam politik. Kalau aku lebih pilihan akan datang pun, aku nak jadi ahli perniagaan yang berjaya, usahawan yang berjaya, tycoon yang berjaya. Aku memang tak ada niat nak jadi ahli politik. So video aku pun tak pernah aku komen pasal politik, dan untuk kali ini pun bukan pasal politik, dan dia lebih kepada mempertahankan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku harap korang semua dapat sedikit input daripada video ni, dan boleh share sebanyak yang mungkin supaya orang-orang macam Mat Sabu ni mengeluarkan kenyataan memohon maaf kepada seluruh umat Islam di Malaysia bahawa mungkin beliau tersalah cakap dalam keadaan separa sedar ke mungkin. Jadi semoga pada masa akan datang tak ada lagi ahli parlimen atau YB-YB kawasan yang keluar kenyataan menghina Islam, terutama daripada orang Islam sendiri ataupun orang bukan Islam. Sebab apa, kita selama ni aman. Jangan dicentuskan lagi apa-apa isu yang terlalu sensitif, agama atau Nabi Muhammad ataupun perkauman. Okay guys, jangan lupa like, subscribe and share. Okay, assalamualaikum.